pemasaran Atomy. Hai, saya Dak Daguri. Dan saya Becho. Konsep produk Atomy adalah mestige. Mestige berasal dari perkataan mes dan produk prestige digabungkan bersama. Atomy menyediakan produk berkualiti tinggi dengan harga yang sangat berpatutan melalui pemasaran rangkaian untuk para pelanggan dan ahli perniagaan kami untuk menjalani kehidupan yang berjaya. Bagi mereka yang ingin memulakan perniagaan sendiri dan mereka yang tertanya-tanya bagaimana mendapatkan wang melalui cara ini, sekarang sila tumpukan perhatian kepada kami, regangan, dan pusingkan kepala anda. Boleh kita mula menerokai pelan pemasaran Atomy? Mari mulakan! Pendaftaran keahlian Atomy. Mereka yang ingin membeli produk-produk Atomy atau mereka yang ingin memulakan perniagaan Atomy boleh menyertai keahlian dalam talian melalui orang rujukan tanpa apa-apa yuran keahlian. Anda akan didaftarkan di bawah orang rujukan anda, iaitu sponsor anda. Dan anda juga boleh mendaftarkan orang lain di bawah anda. Kumpulan downline anda terbentuk apabila anda mendaftarkan mereka di bahagian kiri dan kanan. Terdapat dua kelebihan jika anda menjadi ahli kami. Pertama, anda boleh mula membeli produk berkualiti tinggi dengan harga yang lebih rendah. Sebagai contoh, Hemokin mempunyai empat sistem harga yang berbeza. Jadi, jika anda membeli empat set, harga setiap barangan akan diturunkan. Semua produk Atomy mempunyai PV yang terkumpul. Jadi, jika anda membeli produk Atomy, semua PV yang diperolehi untuk setiap produk akan terkumpul untuk sepanjang hayat. PV bermaksud point value. Dan ia digunakan sebagai asas untuk menentukan jumlah pembayaran komisen kepada ahli kami. Walau bagaimanapun, perlu diingatkan bahawa semua PV anda akan hilang apabila anda kehilangan keahlian. Tapi jangan bimbang, kerana anda boleh mengekalkan keahlian walaupun anda hanya membeli berus gigi dalam masa satu tahun. Dan kelebihan berikutnya ialah anda boleh menerima komisen. PV yang diperolehi dari pembelian peribadi dipanggil PV peribadi. Dan di antara kedua-dua kiri dan kanan kumpulan anda, PV yang lebih rendah dikenali sebagai bahagian yang lebih kecil. Mengikut kepada PV peribadi dan PV kumpulan, keahlian anda akan diklasifikasikan. Dan kumpulan ini akan menentukan jumlah komisen yang bakal diterima. Perlu diingatkan, pembelian PV anda akan terkumpul bermula dari RM10,000. Mari kita lihat bagaimana dealership diklasifikasikan. Kelas dealership. Jika anda melihat gambar di sini, ahli Atomy diklasifikasikan kepada 5 kumpulan penjual yang berlainan. Walaupun PV peribadi anda kurang, anda boleh menjadi ejen dengan bahagian yang lebih kecil pada bulan sebelumnya. Oleh itu, ejen kepada special ejen kepada dealer dan dealer kepada eksklusif distributor. Sila semak kelas dealership anda untuk ketahui sama ada anda layak untuk menerima komisen. Mari kita lihat. Kami ada komisen umum, bonus master, promosi mastership dan komisen pusat pendidikan. Kepada ahli yang sedang meneruskan perniagaan Atomy di luar negara, sila semak sesawang kami untuk standard yang digunakan bagi setiap negara. Komisen umum. Cuma
Terima kasih. Terima kasih kepada ahli kami. Kami akan mengembalikan kos pengiklanan kepada pelanggan kami. Dan juga, sila semak sama ada anda layak untuk menerima komisen umum. Jika anda mempunyai banyak pengguna baru di bawah anda, komisen umum akan dikira pada setiap hari. Dan skor akan dianggarkan berdasarkan PV peribadi anda dan PV bahagian yang lebih kecil anda. Sebagai contoh, hari ini kelas dealership anda adalah Angel. Dan anda mencapai 300,000 PV dari bahagian kiri dan kanan. Maka skor 15 untuk grade 7 akan diberikan. Kemudian apa akan berlaku jika saya tidak mencapai 300,000 PV? Adakah saya tidak layak menerima sebarang skor? Tidak, itu bukan caranya. Jika anda mencapai 300,000 PV untuk bahagian yang lebih kecil, anda akan terima 5 skor untuk grade 8. Alangkah mudahnya ia! Jadi, 3 bulan, 6 bulan, setahun. Dan seterusnya, lebih ramai pelanggan yang anda ada, maka lebih tinggi grade dealership anda. Mari kita lihat. 8 untuk sales rep, 7 untuk agent, 6 untuk special agent, 5 untuk dealer. Dan 1 hingga 4 untuk exclusive distributor berdasarkan PV harian. Grade tertinggi ialah 1 dan 300 skor adalah maksima yang boleh diperolehi. Dan skor ini akan dikira dalam nilai mata wang dan dibayar sebagai komisen. Jadi, bilakah saya akan terima komisen saya? Semua poin terkumpul dalam masa seminggu dari Rabu hingga Selasa akan dimasukkan ke dalam akaun pada hari Selasa berikutnya. Bagi ahli yang menjalankan perniagaan Atomy di luar negara, sila maklum bahawa hari pembayaran adalah berbeza bagi setiap negara. Bonus Master. Terdapat 7 peringkat mastership dalam Atomy. Bonus Master adalah komisen yang dibayar apabila anda mencapai peringkat tertentu. Oleh kerana ia dikira pada setiap 15 hari, maka anda mempunyai 2 peluang setiap bulan. Tiada tarikh tutup atau syarat-syarat lain untuk mengekalkan status mastership anda. Selagi anda masih lagi ahli Atomy, anda boleh dinaikkan pangkat pada bila-bila masa. Sila rujuk laman sesawang untuk penjelasan lanjut. Akhir sekali, apabila anda mencapai status special agent dan PV kumpulan anda pada setiap bahagian dari 1 hingga 15 atau 16 hingga hari terakhir setiap bulan, mencapai 2.5 juta PV, anda boleh dinaikkan pangkat ke Sales Master. Tidak sia-sia bekerja keras. Mastership yang pertama iaitu Sales Master adalah yang paling penting di dalam Atomy. Ini kerana ahli yang mengekalkan Sales Master dikenali sebagai Auto Sales Master. Dan mereka mengambil langkah pertama untuk berjaya dalam Atomy. Sekarang, jika anda rasa anda mempunyai pemahaman lebih baik tentang Sales Master, langkah seterusnya adalah mudah untuk difahami. Apabila anda menjadi Sales Master, jika ada 2 orang Sales Masters di setiap bahagian, anda akan menjadi Diamond Master. Dan jika ada 2 Diamond Master dalam setiap bahagian, anda akan menjadi Sharon Rose Master. Demikian juga, jika anda mencapai mastership dan 2 ahli pada setiap bahagian mencapai sama tahap dalam masa yang sama, anda akan dinaikkan pangkat. Oh, nampak mudah saja. Jadi, bila saya akan terima master bonus? Okey. Apabila anda mencapai mastership, 20% dari PV jualan keseluruhan akan dibahagikan sama rata berdasarkan mastership anda. Ia akan dibayar pada hari ke-7, selepas penutupan akaun bulanan. Sila maklum, ia mungkin berbeza bergantung kepada sesebuah negara. Jadi, sila semak.
Anda juga perlu ingat, anda akan menerima hadiah apabila anda dinaikkan pangkat. Promosi dan insentif pangkat master. Jika anda menjadi sales master, jadi anda akan menerima 2 skincare 6 system dan 1 evening care 4 set. Jika anda menjadi diamond master, sebuah tablet PC, 2 skincare 6 system dan 1 evening care 4 set akan diberikan. Untuk Sharon Rose Master, 2 tiket perjalanan dan wang tunai sebanyak RM8,000. Dan untuk Star Master, 4 tiket perjalanan dan RM40,000 tunai akan diberikan. Jika anda menjadi Royal Master, 4 tiket perjalanan untuk 11 hari 10 malam, RM4,000 yuran sewa kereta dan RM8,000 kredit setiap bulan dan wang tunai sebanyak RM200,000. Jika anda menjadi Crown Master, 4 tiket perjalanan untuk 11 hari 10 malam, RM20,000 kredit pada setiap bulan, RM1,200,000 wang tunai dan sebuah kereta mewah. Akhir sekali, jika anda menjadi Imperial Master, 4 tiket perjalanan untuk 11 hari 10 malam, sebuah kereta mewah berserta pemandu, RM40,000 kredit setiap bulan, sebuah pejabat dengan pembantu peribadi dan RM4,000,000 wang tunai akan diberikan. Komisen Pusat Pendidikan. Bagi ahli yang membuka pusat pendidikan Atomy yang diluluskan oleh syarikat untuk menyokong perniagaan dan mendidik ahli yang lain, layak untuk menerima komisen pembelajaran setiap 2 kali sebulan melalui 6% dari PV jualan dari setiap ahli di pusat berkenaan. Wow! Jadi mulai sekarang, apa yang anda perlu lakukan adalah memperkenalkan Atomy kepada rakan-rakan dan ahli keluarga dan kerap menghadiri seminar Atomy yang diadakan untuk lebih berjaya. Kami mendoakan kejayaan anda di masa hadapan. Jumpa lagi di lain masa.